Iya, tapi kita kisah. Kita jumpa dekat gym lah. Kita dekat gym lah. Aku tukar outfit sebenarnya. Nak try leggings ni. Really really tight. Bro. So today's outfit hari ni. And my gym bag. Macam balik kampung dekat situ. Sebab salam dekat situ. Let's get this workout done, right? Let's go. Come on, boss. Let's go. I'm crying, bro. Holy shit. So, 180 for 2 years now. Rap number 2 was happy. Yeah. Happily, quite fast. Aku tak ada first start confident nak buat 180 yang this can rap, but we did it. Actually, you can get 3, right? Yes, sir. Yeah, I think so. Only 3 is actually. But yeah, we stick with 2. Hong Heng. Hong Heng. Oh my god. Hong Heng. Hong Heng. Oh. Jeez. No homo. Banyak dia macam ni. Oh.
wraps up the leg workout for today. We'll see you soon on to the next day, right? Don't forget to like and subscribe. What is up, guys? So we are back for the full day session. I mean, we are back in the deadlift session. Hey, Hong Heng. Yeah. So deadlift session untuk hari ini, kind of feel not that good. So sejuk hari ini, and we're starting 10:30-ish because of this dude. Dia ada hal sikit, so late night session. Gonna smash this and kita tengok ah macam mana kita dapat hari ini and how we feel on today's deadlift session. So let's go. You are a failure, bro. What the hell? Okay, dah Hong Heng. Time aku buat Maggi Curry, aku akan post kat Snapchat dan hantar dekat Snapchat lah, Snapstreet dengan diorang. So dia request cara nak masak Maggi Curry dengan cara menggorilakan lah. So let's go. Okay, so kita akan bawa ke step yang terpaling crucial lah bagi aku. Which is this wing skill oleh aku. Tak tahu kau ada di kat rumah, but yang ni telah membantu aku untuk dapat konsistensi Maggi yang kau tengok kat Snapchat tu lah. So Lip, aku nak bagi tahu kau ni, aku patut makan oatmeal aku pagi ni, but untuk kau request.
berdua sikit, kau buang lah kan. 540 ni aku buat hari tu dah cun lah. Aku rasa aku akan stick with 542 lah. So ni aku akan kredit juga kepada member aku, which is Zack. Dia hari tu datang ke rumah aku. Lepas habis pulang, kita makan Maggi. Dia ajar cara-cara nak masak Maggi yang tak boleh bawa bincang sedap dia, which is air sikit lah. But aku improvise tu, dia pakai satu bungkus Maggi yang memang sikit gila ni untuk dua Maggi. So air panas bagi dia cepat sikit masak. Baru kita masak telur, ok? So, bila masak air Maggi kari sikit ni, dia punya rencah kari tu akan kadang-kadang stuck dekat satu belah kawasan tu, macam tadi tu nampak kan. So, aku nak kacau tu betul. Tapi dah sebati. Ok, gang, kita ada satu masalah sikit, which is aku punya first telur pecah cantik. Second telur dia pecah barai sikit. Nasib baik tu boleh tak masuk sekali lah. Pisang lah. So, accident happen, kadang-kadang Maggi korang tak perfect. Macam dalam video ni aku nak boleh, kalau boleh nak perfect lah. Macam mana apa yang Alip nak pun nampak kat Snapchat aku pun dia dah pecah, dia macam slack sikit lah. So inilah cara-cara nak masak Maggi, cara memberilahkan. Okay Alip, so aku harap kau dapat tahu lah, which is kan Maggi yang bagus dan tak bagus is this lah. Pada semua fitness-fitness entusiasi semua bagailah, general people semua kena perlukan. Murah ke dekat Shopee, kau boleh jumpa dekat Shopee. Type weighing scale RM10.12. Kejima. We'll be right back.
terjebak. Banyak nak cakap ni. Alright, what is up guys? So ni clip lepas hari push day semalam. So recap untuk push day simple je. Aku punya bench press bila aku dah dapat yang pakai leg drive tu. So leg drive dah semakin improve lah. Because hari tu apa aku tunjuk clip. Bah, Twitter, benda trending dekat Twitter semua is literally semua spoiler lah. Aku tengok pun bahagia je tengok sebab tengok balik apa yang jadi dekat movie tu. And aku akan tengok balik jugalah hari Sabtu nanti dengan Aisyah kot. Hari ni aku nak rest day. But rest day aku adalah active rest day. Sebenarnya aku akan main bola dekat Rhino Shah Alam dengan team Whatnot, dengan team junior aku, team Armin. So aku akan bawa korang klik sikit-sikit je lah time tu. So aku nak bawa lagi satu deadlift session tu. Stay tune, kau akan bawa korang pergi main bola kejap. Lepas tu kita jumpa lah dan next sleep. Ni yang mengadapnya. In. Goal. Kita dekat tempat dekat Rhino Shah Alam ni. Kita akan main dekat padang kecil tu je lah. Tu jumpa next sleep. Lari Rip. Wow. Dia tonjol lah sial. Aduh dia ni. Ah, habis. Benai. Oh. Apa mengat tu gelabah. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Okey. What is up guys? Welcome back. To the last deadlift session sebab patutnya hari ni squat juga, but aku rasa aku tak puas hati lagi dengan deadlift session itu. So I gotta work this thing on. So baru habis warm up 100 kilos, getting the plates in and some trash gym music lagi. So that's why aku pakai AirPods. So yeah, tu je lah aku boleh cakap. We're going on and improving this deadlift session then. Dapat shredded. Yes. Ini makan nasi lemak Mary Brown tu. Sedap tak? Macam dia masuk, tak sedap lah. Tak sedap. Nasi nasi lemak yang Mak Leha buat tapi Mak Leha yang nyanyuk punya. So macam bawa-bawa rasa macam ni. Aziz, kau rasa kau kecam orang pakai steroid ni? Hah? Ha?
Tak, kita orang compliment. Aku compliment dia. Oh, betul juga. Tak ada. Memang betul pun. Ni supply. Hey, aku dah komen tu, supplier terbesar kat hardcore. Member mental hari ni. What is wrong with you, bro? I can't stand it with you guys today. Huh? I don't understand. Hari ni, what is wrong? Nanti barus. Yeah. Huh? It's the same technique. You know, deadlift. And you deadlift the bar. And you just pick up the bar and do the exercise. Why would you round your back? You as well. Kenapa ni? Ha? Kenapa ni? Apa hal ni? Banyak orang sebelah Hatim kena ajar banyak kali je. Kita kat gym ni 3 jam. 3 hours. What was that for? 2 hours. We could just eat. I want to eat. Now I have to rush. Yeah. And go eat. Let's go eat. See, I'm not done. Okay. I'm not done. Come on, man. My gosh. So, itu je lah video kali ni. Marah ni dah saja, tapi memang betul lah untuk lesson hari ni. Kau. We messed up, boys. You messed up and you know guys what to do. You know what to do right already kan. So, tu je lah video kali ni. Recap deadlift tu aku boleh cakap. 224 tu untuk apa hari ni punya deadlift session finally dekat hardcore. Finally hit, bro. It's done. Kau dah done 3, betul tak? No, I don't know. But ada cheating sikit sebab penjaga apa, brother hardcore gym tu suruh pasang dia punya form apa tu bagai semua. So it's 1 cm difference. So I don't know how. Next week we come back and might as well smash another 220 again kat sini. So felt good. Finally aku tak nak post. Patutnya post IG, post YouTube semua. Dah siap edit lah semua. Patut post hari. It is on Saturday but tak boleh buat apa lah. But I got my deadlift form better today. So 220 for 2. That recaps the week. Week 4, 4 weeks out untuk Strength Academy. So jangan lupa like, subscribe, share. And kita jumpa lagi next time guys. Ciao. Can you turn on this car?